Yeah. Is it five for Alif? Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. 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 Jim. Jim. Ha. Ha. Kho. Kho. Dal. Jim. Dal. Dal. Zal. Dal. Ro. Ro. Za. Za. Sin. Sin. Shin. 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 Swat. Swat. Duat. Duat. Tua. Tua. Zua. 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 Zua, zua, zua. Ain, ain. Wain, wain. Fa, fa. Wolf, wolf. Kap, kap. Lam, lam. Lam, lam. Lam. Mim, mim. Mim. Nun, nun. Wow, wow. Wow. Ha, ha. Hamza, hamza. Iya, iya.